Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. Gitu. So hari ni Fika akan buat ASMR mukbang. Okay, untuk kali pertamanya Fika akan buat mukbang. Okay, Fika makan apa, you guys kena nantikan. Macam tu. Tapi sebelum tu jangan lupa subscribe, turn on the bell notification dan follow Fika di Instagram. So guys, hopefully you guys have a great weekend. Okay, sebab hari ni hari Sabtu. Semoga korang tengok video ni pun di hari Sabtu minggu depan. Macam tu. So guys, without further ado, let's move on. So kita buka. Tapi I rasa dalam ni kuih. Cuma tu lah, tak jumpa gunting kat mana. Okay, tiba-tiba ada gunting. So kita buka ya semua. Okay, sesi unboxing kita sangat tragis. Okay, so biskut ni daripada Manis by Q. Is it? Manis by Q. Tada! Sorry, dia kabur sikit lah ya, sebab record pakai phone. Okay, so sis dapat 2 botol. So kita dah boleh mulakan lah kita punya mukbang ASMR. Tada! So kalau korang nak tahu, ni akan menjadi video pertama yang Fika cuba nak buat video ASMR mukbang. Okay, so harap sangat video ni menjadi, sebab takut video ni ke laut. Okay, tanpa membuang masa, jom kita start. Okay guys, jom kita mulakan ASMR kita. Sedap. Cookies ni dia banyak kacang sebenarnya. Okay, tapi macam rasa dia macam famous Amos jugalah. Korang rasa lapar tak dengar I makan? I love this cookie. Okay,
Memang pun dah rasa dah sebenarnya tadi. Dia kata sedap. Cukup rasa. I memang suka makan biskut. Hari ni mesti habis dah 1 botol. Sekejap. Sangat sedap. Okay, dia biskut lah. Biskut yang, you know. Yeah. And dia memang rasa dia sedap. So, kalau korang teringin nak rasa, korang boleh pergi dekat dia punya Instagram. Tada! Macam tu. Rasa dia sumpah sedap. Kalau korang tak rasa nak makan kalau dengar I buat ASMR ni, maksudnya korang tak cukup lapar lagi. Tapi, in case lah kan, kalau korang tiba-tiba rasa nak makan cookies dan sebagainya, boleh pergi kedai ni. Harga dia murah-murah sahaja. Okay, kalau nak tahu lebih details tentang produk ni, boleh check dia dekat Instagram. Okay, DM je macam tu. Okay, so thank you for watching my ASMR yang tak seberapa ni. Okay, first try. Okay, so korang jangan pula bagi aku thumbs down. Bagi aku thumbs up. Okay, so